Apa dia Safe LTK? Siapa yang menggerakkan Safe LTK? Dan sebab apa tanda pagar Safe LTK ni wujud? Safe LTK ni ialah Safe Lim Tiong Kim. Kalau siapa tak tahu, LTK ataupun Lim Tiong Kim ni merupakan pengarah teknikal di Akademi Mokhtadari. Beliau juga merupakan bekas pemain Malaysia, bekas pemain Kuala Lumpur dan juga bekas pemain Hertha Berlin. Pernah berkhidmat sebagai jurulatih di Akademi Bayern Munich selama 12 tahun. Dan antara pemain yang pernah berada di bawah bimbingan beliau ialah Toni Kroos, Philipp Lahm dan Thomas Muller. Thomas Muller ni yang paling famous lah kan. Sampai Thomas Muller ingat jasa LTK kepada Thomas Muller. Siapa yang menggerakkan LTK punya hashtag ni? Hashtag ni digerakkan oleh peminat-peminat bola sepak melalui platform yang digunakan ialah Facebook, Twitter, Instagram. Kempen Save LTK. Sebab apa kempen Save LTK ni wujud? LTK punya kontrak bersama dengan AMD akan ditamatkan pada 31 Oktober 2019. Antara sebab yang aku baca, okay, nombor satu, kegagalan LTK untuk membawa skuad under 16 melayakkan diri ke Piala Dunia bawah 17 tahun di Brazil pada tahun ni. So tahun lepas dia gagal untuk melayakkan diri. Jadi itu merupakan alasan yang paling kukuh untuk menamatkan kontrak. Nombor dua, isu gaji. Bila tahun lepas tersebarnya ataupun tereksposnya gaji LTK yang berjumlah ratusan ribu sebulan, ada yang sampai kata tak masuk akal, terlalu mahal. Save LTK punya hashtag ni bukan sahaja digerakkan di kalangan peminat-peminat bola sepak lah. Anak buat LTK di AMD sendiri pun inginkan LTK untuk terus kekal mengemudi sebagai pengarah teknikal. Ada yang cakap, oh, LTK telah mengubah gaya permainan saya. Rata-rata pemain inginkan LTK untuk kekal. Peminat-peminat bola sepak negara kita, dia serius untuk melihat Malaysia bermain setaraf dengan negara-negara yang maju dalam permainan bola sepak. Contoh Germany, kan? Contoh macam Perancis, Brazil, England. Jadi dengan adanya program Akar Umbi yang sedemikian, ada punya ekosistem dia. Dia start daripada dekat dalam NFDP, dekat bawah dia, dia start dengan Akademi Tunas, pusat latihan daerah, kemudian sekolah-sukan negeri, sekolah-sukan Malaysia, atas sekali AMD kan, paling gilir. Inilah program yang dengan harapan dapat menukar landscape bola sepak di negara kita untuk maju ke hadapan. Bila dah tahu yang LTK akan berhenti, aku rasa salah seorang kandidat yang menarik perhatian aku ialah Saad. Saad ni merupakan pengarah teknikal NFDP. Dalam kata lain, dia asisten kepada ni lah LTK. Pencapaian dia yang paling terbaru, dia membimbing pasukan under 12, bawah 12, dan pada kejohanan AFF di China untuk bawah 13 baru-baru ni, berjaya pasukan bawah 12 tahun kita berjaya untuk mendapat nombor 3. Saat pula pernah berkhidmat di Akademi Paris Saint-Germain, PSG. Dan juga antara pemain yang pernah dibimbing oleh Saat ialah Matteo Guendouzi, Kimpembe, Adrian Rabiot. Di player-player ni pun kita tahu macam mana kualitinya di atas padang, dan juga player-player di Bayern Munich pun macam mana kita tahu kualitinya di atas padang. Jadi apa yang aku harapkan ialah pihak berautoriti untuk membuat keputusan yang akan memberi manfaat kepada pasukan bola sepak Malaysia. Kita doa supaya keputusan yang dibuat oleh pihak atasan dapat memberi manfaat kepada kita di hujung jalan nanti.